financial planning ni, modul dia ada 7 dan pelaburan itu merupakan modul yang ketiga. Sebab itu kalau kata kami di AKPK, kalau kata mereka menjemput kita untuk bercakap tentang pelaburan, benda pertama yang harus kita fahami dulu adalah aliran tunai. Kenapa kita kena perlu aliran tunai? Kerana pelaburan ini kalau kita kata kalau aliran tunai pun tidak betul, tidak teratur, bagaimana untuk dia menguruskan pelaburan? Jadi sebab itu kita mengeluarkan satu modul yang kita panggil labur, jangan sampai lebur. Sebab prinsip asas pelaburan yang pertama yang harus kita faham adalah bila kita melabur, kita kena sabar. Kena ada satu sifat sabar. You need to be patient. Tidak boleh, you cannot be so greedy. You need to understand your risk profile. You need to understand risk appetite. When we talk about risk, when we talk about investment, it's always about risk. So it's either you are willing to take risk or you don't mind of taking risk. So sebab itu kenapa kita keluarkan satu modul yang kita kata labur jangan sampai lebur, kerana pengalaman kami di AKPK kita dapati ramai yang terjebak dengan pelaburan yang tidak sah. Kenapa pelaburan yang tidak sah? Because of sifat tamak tadi. Kenapa kena ada sifat tamak tu? Kerana pelaburan ini kalau ikutkan dia punya jangka masa, kita ada jangka masa pendek, kita ada jangka masa panjang, kita ada jangka masa sederhana. Tetapi when we talk about investment, is always about what we call it is always about the long term. Like, but you need to understand your investment. Normally, the current scenario, especially like this current situation, most of our clients, there's also a group of people that maybe they are not affected 100% because of this pandemic. So they keep on asking question, what is the best investment at this current moment? So again, if you ask the expertise at this current moment, you can see about the economic for the first time ever. This economic downturn is not because of the demand, it's not because of supply, it's not because of the currency, but actually because of the virus. So most of the country we are affected by this pandemic. Is it the best time for me to invest? Okay, kita boleh rujuk kepada slide seterusnya. Selepas kita labur jangan sampai lebur, kita juga ada beberapa jenis pelaburan sebenarnya. First, you need to understand why you want to invest. Okay, is it because most of the investor, kenapa dia melabur? Of course, kerana dia mengharapkan sesuatu pulangan. I invest RM1 today, I don't want to have RM1. I want to have RM1.50. I want to have RM2. I have RM3. So tidak ada orang yang melabur RM1 dan dia mengatakan I don't mind of getting 50 cents, to enhance returns. Ataupun dia melabur protection against inflation. So bila sebut pasal inflasi ni, bahasa mudah, bahasa orang kata the very simple layman terms, how you want to understand your inflation, actually can you compare your RM50 today as your RM50 last 20 years? Adakah RM50 itu sama hari ini dengan RM50 10 tahun yang lepas? Maka itulah kaedah yang mudah untuk kita memahami bahawa itu adalah kadar inflasi. Kemudian kadang-kadang mereka melabur ni as life aspiration. Tapi kalau saya nak kutip pengalaman saya sebagai seorang kaunselor di AKPK, common question yang orang akan tanya dekat AKPK sebagai kaunselor, bangsa apakah yang paling ramai sebenarnya merujuk kepada kami? Ya, jadi kalau kata dari segi bangsa, mestilah Melayu, kerana populasi Melayu itu besar. Tetapi kes yang melibatkan pelaburan yang tidak sah ini kebanyakannya adalah mereka yang berbangsa Melayu. Tetapi kalau mereka yang berbangsa lain turut melabur tetapi dalam perniagaan, menggunakan satu kaedah lain. Kaedah apa? Menggunakan kad kredit untuk apa? To finance their business. Itu pun pelaburan pada mereka. Kemudian hari ini orang tanya saya, adakah bagus untuk saya membeli emas? Emas tu di manakah kategori pelaburan emas itu? Jadi kerana itu sebelum kita melabur, tidak kisah dari mana sekalipun, we always start small. Always start small. Selalulah tanya kepada diri, sekiranya aku melabur ini, dari manakah sumber
sumber pelaburan ini? Adakah daripada source of income semasa, sumber pendapatan yang sedia ada hari ini? Sedangkan orang kata hari ini yang paling penting adalah survival, kelangsungan hidup. Jadi kerana itu, sebelum kita melabur, kita perlu mengambil kira perkara-perkara begini. Kemudian pada masa yang sama juga, selepas kita mengetahui apakah, di manakah, kenapakah untuk kita melabur, kemudian kita juga perlu memahami jenis-jenis pelaburan. Dia secara umum pelaburan ini secara umum pelaburan ini sebenarnya terbahagi kepada dua sahaja, iaitu tetap dan equity. Kemudian jenis-jenis dia. Begitu juga dengan pinjaman. Pinjaman ada dua jenis bercagar, tidak bercagar. Kategori apakah yang dikatakan equity? Kategori apakah yang dikatakan tetap? Jadi dan bila kita melihat kepada jenis pelaburan, adakah kita ini we are a very aggressive risk profile, mampu untuk mengambil risiko. Jadi kita kena tengok pula jenis-jenis pelaburan dia bersifat agresif, dia bersifat sederhana ataupun dia bersifat konservatif. Jadi kalau tengok kepada carta yang ada di depan kita ini, dia telah melihat bahawa cash fixed deposit untuk mereka yang beragama Islam, untuk mereka yang Muslim, terdapatnya fixed deposit yang berlandaskan syariah. Bermakna kita juga boleh membeli fixed deposit simpanan tetap. Kemudian kita juga tengok orang kata jenis-jenis pelaburan lain, property contohnya. Sebagai seorang kaunselor, saya pernah mendapat satu kes yang mana mereka ini suami isteri, a very young engineer, bekerja dengan oil and gas company, datang kepada saya, dia kata, Cik Liza, kami ini suami isteri merupakan pelabur hartanah. Okey, mereka dalam, orang kata ketika itu mereka dalam sedang in the midst of buying the 9 property. So my question to them, are you okay? What happened to you? What happened to the 8 property? Yang 8 property itu di manakah yang dikatakan pelaburan dalam property? Kemudian mereka kata daripada 8 property itu yang berjaya disewa hanyalah 4. Lagi 4 ini under construction. Tetapi dari sudut pandangan bank, untuk dia memohon pinjaman baru yang ke-9 itu tidak lulus kerana apa? Komitmen sedia ada. Jadi sebenarnya banyak perkara yang perlu kita pertimbangkan sebelum kita melabur. Pertama sekali saya minta dalamilah ilmu. Hari ini terdapat banyaknya webinar yang bersifat percuma. Dalami ilmu, dapatkan sedikit ilmu tentang pelaburan sebelum orang kata sebelum kita melabur. Okey, kemudian what kind of investor are you? Okey, tadi saya bagi tahu setelah kita mengkaji apakah jenis profil kita, apakah jenis risiko yang mampu kita tanggung, maka di kategori manakah kita ini? Pelabur yang bagaimanakah kita ini? Jadi yang itu kita sahaja yang tahu. Selalunya dari sudut pandangan pengurusan kewangan peribadi. Okey, kita selalu berkata begini when you want to invest, it's always your excess money. Okay, but if you want to start an investment, you can start with a small. Kan kalau kita belajar pelaburan kan dia kata cost averaging kan, bermakna orang kata ada membeli sedikit dengan harga yang berbeza pada masa yang sama. Alright, okay. Kerana sifat tamak kita tadi, tolonglah, saya minta tolong berhati-hati kerana tersangatlah banyaknya dan ramainya scammer. Kalau nak cerita pasal scammer ni sebenarnya puan-puan, tuan-tuan, sangatlah banyak kes yang kami terima. Sebenarnya dalam website bank negara, kalau kita seorang yang peka, sebelum kita melabur, kita nak tengok pelaburan yang bagaimanakah. Saya minta juga tolonglah masuk website bank negara, kerana dekat website bank negara tu orang kata ada satu informasi di website bank negara yang dia kata consumer alert. Pergi klik dekat consumer alert tu, pergi tengok telah ada senarai syarikat-syarikat yang telah disenaraikan oleh bank negara yang terlibat dalam orang kata terlibat dalam financial scam, jenayah kewangan. Dia panggil jenayah kewangan. Hari ini saya yakin dan pasti anda telah mendengar dan anda telah melihat kerana perkara itu telah menjadi sesuatu yang viral, iaitu Macau scam. Tetapi jangan ingat dia habis di situ.
masih banyak lagi scam-scam yang dekat luar sana yang mana dia meyakinkan kita bahawa kita itu merupakan seorang peminjam yang tak bayar hutang. Dia akan telefon kita mengatakan mereka itu daripada bank negara, telefon kita mengatakan mereka itu daripada SPRM. They tend to be an SPRM officer. They call it a spoofing technique. They call you, so they want to convince you that whatever number appear on your mobile phone is the original number, but actually that one is a clone number. So that's the reason why if you want to invest, you have to make sure that at least you must have a little bit of knowledge, read a lot, go and sign up with free webinar, get more information, get more ideas. If let's say you want to invest in shares but you do not have knowledge, sign up with this free webinar. If I'm not mistaken, there's one expertise teaching, what we call it, teaching and also providing all this kind of information for free somewhere in December. Just go and look out for it. And then at the same time, if let's say we also have one of our panel that going to tell you on the unit trust market, what is unit trust all about. You are a very conservative one, you are a very balanced one, so you don't want to take risk. We also have that kind of fund. It's just that for AKPK, kami ini merupakan satu subsidiary penuh yang dimiliki penuh oleh Bank Negara Malaysia. Makanya kami bila orang tanya, bolehlah you recommend lah satu unit trust mana yang bagus. You recommend lah satu saham mana. We cannot recommend. We only can provide you with what we call it guidelines, advice. But you need to look up for yourself. Go and search what the best investment that suits you. But for me, if let's say you, kita pun tidak berapa ada banyak, kita pun orang kata hanya ada begitu sedikit sahaja, dan pastikan dari sudut pandangan kewangan, pastikan bahawa sebelum you nak melabur, perkara pertama yang you kena asingkan adalah you have to make sure that you have your emergency fund. Don't use whatever the only money that you have. Let's say you have 10,000. So this 10,000, you say you want to invest. You take out all this 10,000, you invest, but then you have nothing. You don't have emergency fund, you tak ada apa. Sebab itu sebenarnya sangatlah sangatlah penting untuk kita mempelajari, untuk kita mendalami ilmu pengurusan kewangan. Kerana kewangan ni kan dia, kalau ikutkan hari ini dia merupakan isu nasional. Keterhutangan yang serius ini merupakan isu nasional. So you need to understand your cash flow, your own money. You need to manage your money well before you want to invest whatever investment you want to involve with. Okay, kerana itu scam ni di antara satu cabaran yang paling besar dalam dunia pelaburan, kerana mereka yang tamak dan ingin cepat kaya, cepat kaya ni nak cepat kaya ni kadang-kadang dia terlepas pandang, dia tak fikir benda-benda itu betul atau salah. Kalau selalunya di antara ciri-ciri scam yang mungkin kita boleh kongsi, mereka melibatkan artis-artis kita, artis tempatan lah, melibatkan penglibatan artis untuk meyakinkan orang ramai, look here, this artist also involved in this investment. Kenapa engkau tak yakin lagi? Kenapa engkau tidak mempercayai? So dia memanggil semua artis ini kerana apa? Untuk convince kita. Untuk yang scam ini kita minta berhati-hati supaya kita tidak terjebak, kerana kita ada satu channel untuk kita rujuk. Di antara financial scam ni, illegal deposit taking, illegal foreign currency trading, internet investment scheme, debit card, credit card scam, love scam, Macau scam. Love scam, careful love scam untuk gadis-gadis, untuk mereka wanita-wanita, bukan sahaja berusia 20-an, 30-an. Jangan terkejut, tok kita, nenek kita di kampung umur 68 tahun. We have a case, 68 years old lady, ini 68 tahun, kerana terjebak dengan pucuk muda. Orang Melayu panggil pucuk muda. Pucuk muda tu apa? Kerana dia dapat boyfriend dia muda. Kau ada 25 tahun boyfriend dia, 68 tahun umur dia, boyfriend dia 25 tahun. But end of the day, dia hilang barang kemas, dia hilang dia punya cash money yang dia simpan agak lama. Kerana apa? Kerana cinta. Ni scam ni boleh rujuk macam saya cakap tadi. Kalau sekiranya kita dapati kita agak doubt, kita syak sangka ni, so you can just go and email to BNM Telelink. There's a one officer there. They will answer you. If it's better if you get the company's name with the company's ID.
Kalau ada company ID tu kan, you bagi tahu. Kadang-kadang mereka ni dia berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat, kemudian dia juga berdaftar dengan PBT, pihak berkuasa tempatan, tetapi mereka tidak ada lesen. Lesen dengan siapa? Kalau saya tanyalah siapa sebenarnya yang patut memperdagangkan mata wang? Dia kata dia melabur. Melabur kan dalam foreign exchange, pertukaran wang asing atau penukaran wang asing. Kemudian kalau dia nak melabur pada masa yang sama boleh juga rujuk kepada Securities Commission. Ini adalah dua tempat di mana kita boleh semak sama ada pelaburan itu merupakan pelaburan yang sah ataupun tidak sah. 7 steps to attract wealth. Okay, be patient, sabar. Dalam apa sahaja tindakan kita kena bersabar. Kenapa sabar itu dia sebenarnya sabar itu satu kunci. Bila you sabar, you boleh berfikir dalam keadaan tenang. Kemudian be positive, focus on what you have right now. If let's say you do not have extra to invest, so be patient. Maybe not now, maybe later, but the price is different. Now it's cheaper. I want to buy now, but you don't have. Why you want to force yourself to buy? You don't have. But people are investing. Okay, so be positive. Okay, don't compare you and others. Because it's not the right way. When you make a comparison, you always compare with someone that bawah daripada kita. Jangan compare mereka yang apa yang mereka ada yang kita tidak ada. Tetapi compare apa yang mereka tidak ada tetapi kita ada. So that is the feeling how we want to be grateful. Hari ini I just want to say that be grateful because people outside there, AKPK, we have our call center is working very, very hard because we keep on receiving lots of phone calls, That's why we are working with these befrienders. Do you know the percentage of people commit suicide since PKP1 is 25%, 266 orang membunuh diri. Do you know that ada juga mereka yang membunuh diri kerana pelaburan? I remember, sorry to share, I remember that my former lecturer, my ex-lecturer when I was a student before, commit suicide because he can't take it. Some more he is a lecturer of finance. He's teaching finance. So be patient, sabar, jangan terburu-buru. Pelaburan ini adalah sesuatu yang mungkin kita boleh cuba, tetapi untuk mencuba jangan lungguk sekali. Don't put all eggs in one basket. So that is the tips. Mana boleh letak semua telur dalam satu bakul, satu raga. You bawa motor, raga tu jatuh, pecah semua telur tu. So that's why dia kata kena pecah-pecahkan, kena asing-asingkan. Alright, okay, respect the power of money. I'm not going to touch the psychology of money, okay, but I just want to just put a little tips on psychology of money is your behavior towards money. Content, knowledge, yang itu adalah yang ke belakang, yang kedua, yang ketiga, but yang pertama adalah your behavior towards money. How you behave towards money. And this Morgan Housel, the latest book, he said that psychology of money is who you are. What kind of attitude you have, what kind of behavior you have. Tingkah laku kita mencerminkan tingkah laku kewangan kita. Itu dia cakap. So and get the book lah mahal juga Alright, study well, belajar, but get the free one. Don't pay a lot, banyak dekat luar sana. And give money away because lagi banyak kita memberi, sebenarnya lagi banyak yang datang. So it's not how much you earn, but it's how you want to manage what you earn.